antara paparan menarik hari ini. Muhammad Azizi kekal sokong kerajaan negeri di Dun Kelantan. Mat Sabu sama seperti Abdul Hadi Awang. PAS umum tak akan boikot Mercedes-Benz sebab esko pakai. Sanusi dakwa pertuduhan dua bekas pegawai kerana kecenderungan politik. Ahli Dewan Undangan Negeri Nigiri, Muhammad Azizi Abu Naim kekal menyokong kerajaan negeri di sidang Dewan Undangan Negeri Kelantan pada Rabu. Beliau yang juga Ahli Parlimen Guam Musang berkata, pendekatan itu berbeza dengan tindakan yang dilakukan di peringkat pusat dengan menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Katanya, setakat ini saya tidak membuat permohonan untuk tukar tempat duduk. Saya menunggu keputusan parti. Pada masa sama, saya masih belum dipanggil oleh jawatankuasa disiplin parti. Menurut beliau, cuma pertemuan secara peribadi sahaja bersama Presiden Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Setiausaha Agong Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Muhammad Azizi memberitahu sepanjang persidangan, beliau tidak membangkitkan perkara-perkara yang bercanggah dengan kerajaan negeri. Beliau menghormati tindakan kerajaan negeri yang memberi ruang kepadanya untuk bertanding pada pilihan raya negeri lalu. Ahli Parlimen Guam Musang Muhammad Azizi daripada Perikatan Nasional mengisytiharkan sokongan kepada Anwar. Beliau berkata keputusan itu dibuat bagi memastikan kebajikan penduduk di kawasannya terbela selain terus mendapat pelbagai manfaat termasuk peningkatan infrastruktur. Sultan Johor Sultan Ibrahim Iskandar bertitah pelantikan baginda sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-17 bukanlah satu kenaikan pangkat namun tambahan tanggungjawab yang memerlukan pengorbanan masa dan tenaga sebagai Ketua Negara. Sultan Ibrahim bertitah keutamaan baginda bukan untuk menjaga kepentingan politik 222 wakil rakyat namun sebaliknya 33 juta rakyat Malaysia yang akan menjadi kepentingan dan keutamaan baginda. Titah baginda, saya merasakan negara pada hari ini telah dijangkiti satu virus yang pernah saya sebutkan dahulu semasa di Pasir Gudang iaitu virus perpecahan. Virus ini berpunca daripada pemimpin politik yang sanggup berbalah, caci memecaci, menabur fitnah dan memecahkan perpaduan rakyat demi mengejar kuasa dan kedudukan demi kepentingan diri sendiri. Sehubungan itu saya menitahkan dan menyeru semua pemimpin bertolak ansur dan hormat menghormati di antara satu sama lain untuk meningkatkan kemakmuran serta kesejahteraan hidup rakyat. Sultan Johor Sultan Ibrahim Iskandar sebelum ini dilaporkan dilantik sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-17. Penyimpan Mohon Besar Raja-Raja Tan Sri Syed Daniel Syed Ahmad berkata pelantikan selama 5 tahun itu berkuat kuasa 31 Januari 2024. Pada 3 November 2016, Sultan Ibrahim dilaporkan bertitah virus perpecahan yang datang ke negeri ini berpunca dari parti politik baru dan ahlinya yang menjadi penyebar sehingga menghantam kerajaan serta menghasut rakyat membenci pemimpin. Apabila rakyat dijangkiti virus itu, kehidupan rakyat dan kemakmuran negara akan musnah kerana ia amat berbahaya dan sukar diubati. Titah baginda ingin saya ingatkan mengenai satu penyakit sedang datang ke Johor akibat sejenis virus yang amat berbahaya, lebih teruk daripada Zika kerana tiada penawarnya. Virus yang saya maksudkan adalah virus perpecahan. Presiden Parti Amanah Negara Muhammad Sabu diberikan persamaan seperti Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang kerana tindakannya yang menegakkan dasar tidak langsung membantu parti itu dari menjadi lebih baik. Menurut seorang ahli amanah yang memberitahu media, penolakan besar-besaran itu adalah disebabkan Muhammad atau lebih dikenali dengan panggilan Mat Sabu terus menyalahkan ahli yang menolaknya. Ketegangan ini semakin kuat apabila Parti Amanah akan mengadakan pemilihan parti itu bulan depan dan dicabar oleh naib presidennya Dr. Mujahid Yusof Rawa untuk jawatan tertinggi parti itu. Menurut sumber dalaman parti berkenaan, Mat Sabu dilihat tidak langsung mendengar suara akar umbi parti dalam menjalankan urusan partinya dan hanya mendengar suara dari pemborik sekelilingnya. Katanya, sikap Abang Mat, Mat Sabu, seperti perangai Hadi Awang dan dia tidak ada panduan yang baik untuk terus jadi presiden. Kita tolak bukan sebab benci Abang Mat, tapi kita tolak sebab kita tidak mahu lagi wujud presiden macam Hadi Awang dalam Malaysia. Dalam pada itu, seorang lagi pemimpin amanah peringkat negeri memaklumkan bahawa seluruh pemimpin parti di peringkat negeri pimpinannya menolak kepimpinan Mat Sabu. Dakwanya, Mat Sabu kini sedang bersungguh dalam menjalankan penyusunan kepimpinan di peringkat nasional untuk membantunya menang dalam pemilihan akan datang. Katanya, dia Mat Sabu memang mencatur pun di peringkat nasional nampaklah dia sedang menyusun orang untuk mengundi dirinya dalam pemilihan nanti. Benda ini tidak bagus dalam membawa hala tujuh parti. Kita pun tak faham kenapa dia Mat Sabu sibuk sangat nak jadi presiden lagi. Kita dah bosan dengan apa yang dia buat pada parti. Parti akan terus menguncup dan tidak akan berkembang kalau dia masih memimpin parti. Untuk rekod, Mat Sabu juga merupakan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan sudah dua penggal menjadi presiden Parti Amanah.
Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq mengemukakan surat tuntutan kepada Ahli Parlimen Jassin Zulkifli Ismail dan portal Harakah Daily dengan memberikan tempoh 48 jam supaya menarik balik artikel yang didakwa memfitnahnya. Ahli Parlimen Nimbong Tebal itu mengemukakan surat tuntutan itu melalui firman guaman Ketuan Ibrahim dan Fuadah berhubung artikel disiarkan Harakah Daily bertajuk Ajaran Siapa Tidak Boleh Tadbir di Sekolah yang diterbitkan pada 6 November lalu. Artikel terbabit berhubung kononnya terdapat arahan oleh Menteri Pendidikan supaya tadbir dan bacaan doa kunut Nazila tidak dibenarkan ketika penganjuran Minggu Solidariti Palestin di sekolah seluruh negara. Fadlina menuntut Zulkifli dan Harakah Daily dalam tempoh 48 jam daripada penerimaan surat terbabit untuk menyiarkan penaikan balik artikel itu dalam semua platform mereka dan memohon maaf tanpa syarat seperti yang diluluskan peguam. Mereka juga dituntut memberikan aku janji dan jaminan bertulis untuk tidak akan menyiarkan dan menyebarkan apa-apa pernyataan fitnah terhadap Fadlina serta membayar ganti rugi RM500,000 bagi kecederaan terhadap reputasi dan nama baik Menteri Terbabit. Jika gagal memenuhi tuntutan itu, Fadlina menuruti peguam akan meneruskan tindakan undang-undang tanpa notis selanjutnya. Surat tuntutan terbabit menyatakan Fadlina menegaskan bahawa Kementerian Pendidikan Malaysia atau beliau sendiri tidak pernah mengeluarkan sebarang bentuk larangan untuk membuat bacaan kunut Nazila atau tadbir bagi sambutan Minggu Solidariti Palestin di sekolah seluruh Malaysia. Jelas surat itu seperti ditegaskan dalam sidang parlimen bertarikh 2 November lalu. Sambutan Minggu Solidariti Palestin yang antaranya untuk mendidik anak-anak di sekolah dengan nilai kemanusiaan dan pendidikan kedamaian seharusnya disambut berdasarkan corak latar belakang sekolah yang bersifat dinamik dengan pelbagai kepercayaan masing-masing. Katanya ia adalah terserah kepada guru di sekolah berkenaan untuk menentukan cara yang terbaik bagi sambutan kerana Kementerian Pendidikan percaya bahawa hanya guru lebih mengenali dan memahami latar belakang sekolah masing-masing. Anak guam kami seterusnya menyatakan bahawa kenyataan berkenaan menjatuhkan reputasi beliau dan nama baik Kementerian Pendidikan Malaysia pada pandangan seluruh rakyat Malaysia yang mana beliau disifatkan sebagai seorang penipu yang tidak jujur dalam beragama, membuat keputusan yang membolak-balik dan tidak boleh dipercayai kerana tidak berpegang teguh kepada ajaran Islam yang sebenar. Anak guam kami secara jelas sudah dilabel sebagai munafik yang dapat dipahami dalam kalangan orang Islam sebagai seorang yang disebut fasik atau jahat di dalam Al-Quran kerana berpura-pura menunjukkan keimanan. Jelas surat tuntutan itu lagi, kenyataan berkenaan juga sama sekali tidak menggambarkan situasi sebenar berkenaan pelaksanaan Minggu Solidariti Palestin yang disyorkan oleh Kementerian Pendidikan. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno mendakwa tuduhan ke atas dua bekas pegawai kanannya berkaitan kes unsur nadi bumi di mahkamah semalam dibuat kerana kecenderungan politik. Katanya perkara itu dapat dilihat apabila namanya turut ditulis dalam kertas pertuduhan membabitkan bekas seterusnya politiknya Muhammad Hilmi Abdul Wahab di Mahkamah Seksyen Kuala Lumpur. Menurutnya, nama Muhammad Sanusi Makno sepatutnya tidak ditulis dalam kertas pertuduhan itu kerana Muhammad Hilmi berkhidmat kepada Menteri Besar Kedah dan bukannya kepada beliau secara peribadi. Katanya, ada dalam kertas pertuduhan tulis nama saya. Saya rasa ini pendakwaan kecenderungan politik. Kenapa tulis nama saya dalam kertas pertuduhan? Saya tidak ada sangkut paut. Tengok kertas pertuduhan ada nama saya. Tulis setiausaha politik kepada Menteri Besar Kedah tak apa. Tapi tulis bekas setiausaha politik kepada Muhammad Sanusi Makno, Menteri Besar Kedah, kenapa tulis nama saya? Sebab itu saya kata ini kecenderungan politik. Bubuh jawatan sudah sebab dia Muhammad Hilmi bukan setiausaha politik Muhammad Sanusi. Jawatan dia setiausaha politik Menteri Besar Kedah. Tak patut tulis nama saya, main politik apa sampai ke situ. Isnin lalu, bekas Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Menteri Besar Kedah, Muhammad Sobri Osman dan Muhammad Hilmi Abdul Wahab didakwa di mahkamah selepas disiasat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia membabitkan kegiatan perlombongan REE di Kedah. Mengulas lanjut mengenai pertuduhan ke atas dua pegawai terbabit, Muhammad Sanusi yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Jeneri berkata kedua-dua mereka kini berpeluang membersihkan nama di mahkamah selepas ini. Seorang ahli parlimen dari PAS memberitahu terdapat sesetengah produk tidak boleh diboikot kerana hanya syarikat pengeluarnya memihak kepada Zionis Israel termasuk pengeluar kereta mewah Mercedes-Benz. Ahmad Fadli Syarif, Perikatan Nasional PAS Emas bagaimanapun berkata, selagi sesuatu produk itu boleh diboikot, maka adalah wajar untuk semua pihak memboikotnya. Namun tidak terkecuali kepada barangan keperluan seperti media sosial dan telefon bimbit. Katanya, boikot ini kita buat dengan rasa hati. Kita laksana dengan kesedaran rasa hati kita. Ada perkara kita tidak mampu mahu memboikot macam penggunaan iPhone dan Facebook. Tetapi apa yang kita boleh boikot, kita buat. Tak boleh buat semua, jangan tinggal semua dan jangan pelikir orang yang melaksanakan boikot kepada barangan yang dikeluarkan oleh syarikat yang sokong Israel. Beliau berkata demikian sebagai maklum balas terhadap kenyataan Ahli Parlimen Kampar, Chong Zemin di Dewan Rakyat menggesa pembangkang khususnya di Kelantan supaya tidak mengamalkan sikap pilih kasih dalam memboikot pihak yang menyokong Zionis Israel termasuk tidak menggunakan kenderaan mewah Mercedes-Benz. Hal itu susulan Mercedes-Benz sebelum ini telah mendermakan wang sebanyak €1 juta kepada Israel.
Beliau menyuruh pembangkang supaya memboikot semua perkara dan tidak tertumpu kepada produk-produk tertentu sahaja. Katanya kalau mahu boikot, jangan cuba double standard. Mahu boikot, boikot semua. Contohnya, Mercedes-Benz kira-kira 2 minggu lalu derma 1 juta euro kepada Israel. Saya mahu tanya kerajaan Kelantan, 14 buah kereta Mercedes-Benz masih mahu pakai atau tidak? Mahu boikot atau tidak? Kalau mahu boikot, jangan double standard. Starbucks dan McDonald's tidak mahu. Jadi Mercedes-Benz pun jangan pakai, duit sudah masuk Israel. Pada 16 Januari 2020, media melaporkan kerajaan negeri Kelantan mengakui membeli 14 kereta mewah Mercedes-Benz untuk kenderaan rasmi pimpinan kerajaan negeri termasuk Menteri Besar dan Esko. Timbalan Menteri Besar Kelantan, Datuk Muhammad Amal Nik Abdullah ketika itu berkata, pembelian kenderaan itu dilakukan sejak 2018. Bagaimanapun katanya, pembelian kenderaan rasmi itu tiada kaitan langsung dengan peruntukan khas sebanyak RM400 juta oleh kerajaan pusat sebaliknya menggunakan duit kerajaan negeri. Sekian berita terkini di TV pada hari ini. Jangan lupa follow Facebook dan YouTube Dianan TV. Dapatkan info terkini di Facebook serta YouTube di TV.